أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Di sini kita lihat ada huruf waw yang berbaris atau bertanda bulat di atas. Kita telah pun jelaskan sebelum ini, huruf waw yang ada tanda bulat di atas ini tiada fungsi pada bacaan panjang dan bolehlah dianggap tiada huruf ini pada bacaan. Maka U dibaca pendek sahaja. Uli, uli qurba. Ha, tidak boleh dibaca uli. Ha, jikalau kita membaca panjang pada U, maka telah berlaku kesilapan kerana huruf waw yang bertanda bulat ini tiada fungsi pada bacaan. Sekali lagi. Walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ. Di sini kita baca 4 atau 5 harakat pada sebutan hu kerana selepasnya ada huruf hamzah. Di sini namanya matsilah tawilah. Lahu annahu. Hu di sini pula adalah mad silah qasirah, dibaca dua harakat sahaja. Sekali lagi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwul lillahi tabarra'a min.
Inna Ibrahima la'awwahun halim. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا بَعْدَ إِذْ هَدَاهُمْ حَتَّى يُبَيِّنَ لَهُمْ مَا يَتَّقُونَ. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ. Lihat di sini, huruf dal bertanda mati, selepasnya berjumpa dengan huruf ta. Telah pun dijelaskan sebelum ini, jikalau huruf dal bertanda mati selepasnya huruf ta, yang mana kedua-dua huruf ini adalah berkongsi tempat keluar huruf yang sama, dal dan juga ta, maka berkongsi tempat keluar huruf yang sama tetapi berlainan sifat. Sifat dal berbeza dengan sifat ta, tetapi tempat keluarnya berkongsi, tempat keluar huruf, makhrajnya berkongsi. Maka kita akan masukkan bunyi dal ini ke dalam huruf ta. Maka huruf dal ini bunyinya tiada kerana telah pun disembunyikan bunyinya ke dalam huruf ta. Maka kita akan baca laqad ta. Tidak boleh dibaca laqad ta. Maka salah. Laqad ta. Jikalau kita bunyikan laqad taballah, di sini huruf ta ada syaddah, maka kita masukkan bunyi dal ke dalam huruf ta. Laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Wal ansar alladhina تبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.